sayangkan Rasulullah sebab tu yang kita buat maulid Nabi ni. Ni yang kita sambut 12 Rabiul Awal. Ada orang dia sambut dengan dia puji Nabi menggunakan qasidah ya hanana ya hanana ya hanana. Ada orang kata tak boleh dia sebut ya hanana ni bid'ah, dia kata. Amboi. Bid'ah pula. Kita tanya dia, ya hanana ni makna apa? Ya hanana ni makna beruntung. Kita nak zahirkan rasa seronok kita, rasa beruntung kita menjadi umat Nabi. Bukan tak boleh kot. Dia kata tak boleh. Kita tanya dia, bawa dalil. سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين صدق الله مولانا العظيم Yang saya hormati barisan kepimpinan masjid, barisan kepimpinan masyarakat setempat, ashabul fadilah, para alim ulama, tuan-tuan haji dan puan-puan hajah, muslimin dan muslimat, ibu-ibu dan bapa-bapa, adik-adik, abang-abang, kakak-kakak, rahimakumullah, yang mudah-mudahan insya-Allah kita yang berada pada malam ini dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala insya-Allah. Tama dan selamanya marilah sama-sama kita merafakkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran yang tidak terhingga ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana dengan izin dan limpah kurnianya pada malam ini Allah Ta'ala masih memberikan nikmat kelapangan masa, nikmat umur kepada kita agar kita dapat lagi menumpang hidup di atas muka bumi Allah. Tidak lain dan tidak bukan dalam rangka kita ni nak mencari keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam rangka kita nak mencari rahmat dan keberkatan. Kita nak mencari kepuasan hati Allah. Bukan kepuasan hati manusia. Sebab tu diterjemahkan oleh para alim ulama, redha ni maknanya puas hati. Terjemahan mudah, kita ni hidup nak cari kepuasan hati Allah. Nak bagi Allah Ta'ala ni redha kepada kita. Cari redha Allah lebih banyak daripada cari redha manusia. Tetapi malangnya kita hari ini cari redha manusia lebih banyak pada mencari redha Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tuan-tuan tengok dalam iklan, malam ni kita nak buat diskusi buku iaitu Fahami Bid'ah Jauhi Perpecahan. Jadi saya minta maaf banyak-banyak sebab tak bawa buku mai pada malam ni. Lupa tuan-tuan ni. Saya bertolak daripada Kedah hari Khamis minggu lepas. Terlupa nak bawa buku. Pagi tadi baru teringat. Jadi tak apalah, mai pula nantilah kita bawa buku. Malam ni kita cerita sekali mai sudah dah. Boleh? Nah, kita cerita sekali lalu ya, tentang bid'ah dan sebagainya. Alhamdulillah sekarang kita sudah masuk bulan Rabiul Awal yang disebut sebagai bulan maulid Nabi. Hari ini bunyi pula tuan-tuan. Sebab itu saya suka nak cerita bab bid'ah ni. Sebab bid'ah ni suatu perkara yang tak pernah habis orang bincang. Tambahan kita dalam negara kita pula tuan-tuan, bid'ah ni dia bermusim. Masuk saja bulan Muharram, orang mula duk berkelain. Okay, doa awal tahun, doa akhir tahun. Ada yang kata bid'ah, doa awal tahun, doa akhir tahun, bid'ah dia kata.
Kita tanya dia bida'ah ni apa dia? Dia kata benda yang Nabi tak buat, kita jangan buat ustaz. Kalau buat, haram masuk neraka. Kita kata ya. Nabi pernah bersabda, kullu bida'atin dalalah wa kullu dalalatu finnar. Nabi kata, kullu bida'atin dalalah. Setiap benda yang bida'ah adalah sesat. Wa kullu dhalalati finnar, dan setiap yang sesat tempatnya adalah dalam neraka. Cuba kita tengok para alim ulama menghuraikan hadis ni macam mana, mensyarahkan hadis ni macam mana. Saya petik seorang ulama, Imam Nawawi rahimahullahu taala. Imam Nawawi kata, kullu dalam lafaz Nabi tu bukan bermaksud setiap ni maknanya semua, tidak. Cuma kata Imam Nawawi, kullu di situ membawa maksud kebanyakan. Bida'ah ni apa dia tuan-tuan? Benda yang Nabi tak buat, kita buat. Kebanyakan bida'ah ni kata Imam Nawawi, kebanyakan bida'ah, bukan semua. Boleh faham tak kebanyakan ni? Nak bagi contoh macam mana? Nak bagi tuan-tuan mudah faham. Tuan-tuan pula anak murid tak? Modern, jenis main mengaji tawa buku. Terang banyak-banyak, aku tak ingat. Biasalah anak murid modern, main kuliah, jarang bawa buku. Yang dia duk bawa, dua biji peluru, satu pistol. Yang tu tak pernah tinggal. Kullu ni maknanya kebanyakan. Saya bagi contoh. Kebanyakan orang TTDI ni malas belajar. Boleh contoh, boleh bagi contoh macam tu? Boleh ke tak? Kebanyakan. Adakah saya merujuk kepada semua masyarakat dan rakyat penduduk TTDI ni malas belajar? Tak. Kita kata kebanyakan. Kebanyakan anak qarya masjid TTDI suka belajar. Contoh. Adakah semua? Tak. Kebanyakan. Tu yang macam Nabi kata, kebanyakan benda yang aku tak buat, benda bida'ah ni yang Nabi tak buat, sesat kebanyakan, bukan semua. Hari ni orang kita ni, dia main tibai belakang. Kita semayang, dia kata, ustaz, tak boleh sapu muka lepas semayang, ustaz. Panggil salam belah kanan, panggil salam belah kiri, sapu muka. Bida'ah. Haram masuk neraka. Amboi. Dia kata kita ni ustaz, kalau nak buat ibadat, kena ikut Nabi 100%. Tak boleh kita duk reka-reka. Ada satu budak, dia kata lagu tu kat saya, dia berseri perlis. Saya pergi mengajar, saya habis semayang, dia main. Kita ni ustaz, nak buat ibadat, kena ikut Nabi 100%. Saya tanya dia balik, saya kata, hang bawa main hadis yang pernah menceritakan Nabi ni pernah semayang Jumaat dekat perlis? Awak main hadis, aku nak baca. Kalau hang nak ikut Nabi 100%, semayang Jumaat pun hang kena semayang di Madinah. Semayang Jumaat hang kena semayang dekat Mekah. Diam lagu tu eh. Kita ni tuan-tuan, masalah. Jenis bodoh nak bercakap ni masalah. Ada orang bodoh dia nak bercakap. Satu orang, saya pergi ceramah satu masjid. Saya duduk ambil wuduk, dia main dekat saya. Dia kata, ustaz, ya. Sagi ustaz ceramah, ustaz bubuh gitu imam kami, bubuh, taruh. Saya kata, haram orang ni. Kira nak suruh aku bubuh, tu imam, gitu imam, ambuh aku balik macam mana? Bubuh. Saya kata, pasal apa? Dia kata, tu imam kami ni imam apa ustaz? Baca Fatihah pun haram tak betul. Imam apa? Baca Fatihah pun haram tak betul. Saya kata dia baca macam mana? Dia baca ihdinas siratal mustaqim siratal ladzi, orang roh dia roh. Sebab tu ustaz saya semayang belakang dia, saya dengar dia baca takbir, saya terus Muzdalifah. Kita kata menatang apa Muzdalifah? Itulah bercerai, bercerai. Saya kata mufaraqah kot. Ha, betul eh? Hang lagi bodoh nak sebut mufaraqah pergi keluar Muzdalifah. Ni orang bodoh nak cakap. Sebab tu tuan-tuan, saya kata, benda bida'ah, benda khilafiyah ni tuan-tuan, bersembanglah lama mana pun, tobat takkan selesai masalah.
Ni kita nak sambut maulid. Kita ambil asas. Asas Nabi kata, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Siapa yang cintakan aku, Nabi kata, siapa yang dalam hidup dia, dia sayang dekat aku, adalah dia dengan aku dalam syurga bersama-sama. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Satu hari Nabi jumpa Sayyidina Thauban. Nabi jumpa Thauban, Nabi tanya kepada Thauban, "Ya Thauban, awak aku tengok kamu ni kurui. Kenapa aku tengok kamu ni kering? Kenapa aku tengok kamu ni teruk sangat ni kesihatan kamu, ya hai Thauban?" Thauban kata, "Ya Rasulullah, aku makan tak lalu, tidur tak lena, mandi tak basah." Senang mudah faham lagu tu. "Sebab aku rindukan kamu, ya Rasulullah." Thauban kurui kering tuan-tuan sebab rindu dekat Nabi. Kita lagi rindu dekat Nabi, lagi gemuk. Buat maulid Nabi ni kejam terkedarah ya. Sebelum belarak makan, tengah belarak makan, balik belarak makan. Thauban dia rindu dekat Nabi, mandi tak basah, tidur tak lena, makan tak kenyang. Lalu Nabi kata apa? Wahai Thauban, al-mar'u ma'a man ahabba. Nabi kata, kata Imam Al-Bukhari, dia kata, aku tak pernah seronok macam mana aku seronok dengar sabda Nabi. Seseorang tu akan bangun di akhirat kelak bersama dengan orang yang dia sayang waktu dia hidup di dunia. Nabi kata, kita sayangkan kat Nabi tuan-tuan, sayangkan Rasulullah, sebab tu yang kita buat maulid Nabi ini. Ni yang kita sambut 12 Rabiul Awal. Ada orang dia sambut dengan dia puji Nabi menggunakan qasidah, ya hanana ya hanana ya hanana. Ada orang kata tak boleh dia sebut ya hanana ni bid'ah, dia kata. Amboi. Bida'ah pula. Kita tanya dia, ya hanana ni makna apa? Ya hanana ni makna beruntung. Kita nak zahirkan rasa seronok kita, rasa beruntung kita menjadi umat Nabi. Bukan tak boleh kot. Dia kata tak boleh. Kita tanya dia, bawa dalil yang yang mengharamkan kita rasa beruntung jadi umat Nabi. Bawa dalil. Dalil yang kata tak boleh rasa beruntung jadi umat Nabi. Bawa dalil. Datangkan dalil. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kita sambut maulid Nabi ni tuan-tuan. Kita nak tunjuk keseronokan kita menjadi umat Nabi. Ya Nabi tak pernah buat ada. Tapi tidak menjadikan benda tu haram. Sebab bida'ah dikata ulama ahlu sunnah wal jamaah. Antaranya Imam Syafi'i dia kata apa? Bida'ah ni terbahagi kepada dua. Ada bida'ah yang baik nama dia bida'ah hasanah. Ada bida'ah yang tak baik namanya dalalah. Bida'ah yang sesat, bida'ah sayi'ah, bida'ah qabihah. Baik tuan-tuan. Kita sayangkan Nabi ni, apa benda yang kita kena buat? Yang ni yang saya nak bincang dengan tuan-tuan pada malam ni. Kita sayangkan Nabi, apa benda yang kita kena buat? Adakah sayang dekat Nabi cukup dengan sekadar kita duk sambut maulid Nabi, kita belarak, kita bawa naik spanduk? Ya, itu salah satu cara kita sambut. Belarak, bawa naik spanduk. Ya Rasulullah, kami rindukan kamu. Rasulullah, contoh yang terbaik sepanjang zaman. Baik. Jauh daripada tu, Imam Junaid Al-Baghdadi kata, ada 5 perkara yang kita kena buat dalam rangka kita nak menterjemah kasih sayang kita kepada Nabi. 5 benda kita kena buat. Ambil 5 benda ni saya nak bagi kat tuan-tuan malam ni. Imam Junaid Al-Baghdadi. Tuan-tuan kenal tak Imam Junaid Al-Baghdadi? Kenal Ustaz? Dia duduk mana? Tak tahu Ustaz. Kenal apa? Saya pernah ceramah dekat Kulim, satu masjid.
cerita bab Fir'aun, tuan-tuan. Hebatnya Fir'aun ni, ada setengah riwayat kata, dia tak pernah sakit, hatta batuk pun tak pernah. Ada setengah riwayat kata, Fir'aun tak batuk. Batuk pun tak. Maknanya apa? Fir'aun tak hisap rokok. Saya tanya orang Kulim, tuan-tuan kenal tak Fir'aun? Mereka jawab, kenal. Dia duduk mana? Mereka jawab, Putrajaya. Mampus, dia kata. Boleh. Ni punca aku nak kena tangkap belakang. Imam Junaid Al-Baghdadi, dia kata apa? Sayangkan Nabi, kena buat lima benda. Terjemah. Lahirkan kasih sayang kita kepada Nabi. Buat lima perkara, kata Imam Junaid Al-Baghdadi. Apa dia ustaz lima perkara tu? Yang pertama, kata Imam Junaid Al-Baghdadi, kalau kamu sayangkan Rasulullah, yang pertama, jangan biar hidup kamu ni berlalu begitu sahaja tanpa kamu berselawat kepada Nabi. Ha. Selawat dekat Nabi. Nabi kata, man nasiya salata alayya. Siapa yang lupa nak selawat dekat aku, Nabi kata. Sehari tak selawat dekat Nabi, sengaja ke, terlupa ke, nasiya tariqan ilal jannah. Orang ni, Allah akan bagi dia lupa jalan nak pergi ke syurga di akhirat kelak. Bahaya tuan-tuan. Kalau lupa jalan di dunia, boleh guna haji mak wazir. Saya nak main masjid tuan-tuan, saya tak ingat jalan. Buka Haji Mak Wazir, tanya Haji Mak Wazir, dia hantar sampai depan pagar masjid. Kalau lupa jalan nak pergi ke syurga, nak buat macam mana? Adakah boleh guna Haji Mak Wazir? Selawat. Ibu ayah sekalian, jangan biarkan hari-hari kita berlalu tanpa kita berselawat kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Selawatlah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ada orang kata tak, Sayyidina, Sayyidina tak disebut. Ha, tak mau sebut, hanya ya sebut. Masalah apa? Ha, tak mau sebut, tak biar sebut. Cuma, jangan tak selawat sudah. Selawat. Panjang lah usaha, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Panjang. Ya ustaz, panjang. Panjang, ambil yang pendek sikit. Allahumma salli ala Muhammad. Tu pun panjang ustaz. Ambil yang pendek lagi. Sallallahu wasallam alaihi. Macam tuan-tuan duk bertempik bulan Ramadan tu. Wa wi lepas maya tarawih tu. Fadlan minallahi wa ni'mah. Ambil gegak masjid boleh kat dia. Tanya dia haram tak faham datang apa pun. Selawat. Kalau buka dalam kitab Al-Azkar, Imam Nawawi kata, ada 6 zikir yang kamu kena sebut setiap hari. 6,000. Yang pertama, setiap hari istighfar 1,000 kali, kata Imam Nawawi. 1,000 kali istighfar. Yang pertama. Astaghfirullahalazim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه صيبوا أتبنا استغفر الله العظيم panjang kau Ustaz ambil yang pendek astaghfirullah صيبوا yang kedua tasbih subhanallah صيبوا tahmid alhamdulillah tahlil wa la ilaha illallah takbir Allahu akbar 1,000 subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar 1,000 yang nombor 6 selawat 1,000 tuan-tuan 6,000 zikir ni kata Imam Nawawi kamu kena buat setiap hari buatlah tuan-tuan. Kita ni tambah yang pencen pula kerja bukan ada apa pagi-pagi. Balik semayang subuh duduk di rumah. Orang pencen ni tuan-tuan cukup hebat. Sebab tu dah pencen maklum-maklum eh. Tak payah duduk kalut duduk cari apa-apa kerja lain. Masuk persatuan ni tak payah.
Kita dah pencen sudah. Dulu sibuk dengan kerja dah dulu ni. Orang tanya dulu waktu kerja bila nak main masjid. Dia kata tunggu pencen. Pencen, kita tanya dia bila nak main masjid. Tunggu pergi haji. Dah pergi haji, orang tanya bila nak main masjid. Seru tak sampai. Punya jahat. Orang kalau nak buat baik, kalau dia bagi alasan, aku bukan tak mau buat baik, tapi seru tak sampai. Orang ni rosak akidah, tuan-tuan. Sebab apa? Kata ulama, bak hang nak buat benda baik, hang salahkan Allah. Bukan aku tak mau buat benda baik, tapi takdir tak menentukan, seru tak sampai. Sama kita tanya dia ni, kak, saya mengajar satu kuliah muslimat di Selangor ni. Tamu abak ni mana? Sebab ada rakaman, lagi kau dia dengar. Dia ni, saya pergi mengajar, adalah dia cerita. Bulan ni dia pergi Europe, bulan depan dia pergi Itali. Jual balik main benda kat saya. Saya kata, kak Europe dah berapa kali dah pergi? Dia kata, banyak kali dah ustaz. Ha, Portugal pergi dah. Itali pergi dah. Macam-macam negara pergi dah. Saya nak tanya kak, Mekah bila kak nak pergi Mekah? Adakah kak ni nak mati dalam keadaan Mekah tapi sedangkan duit banyak? Dia kata, apa ustaz? Saya bukan tak mau pergi ustaz. Cuma seru tak sampai. Seru tak sampai. Kita tanya dia, kak, seru ni macam mana? Seru ni ustaz, bila kita tidur waktu malam, dia akan ada satu suara mai, Mekah, Mekah. Saya kata, pa'ang. Seru lagu tu. Adakah tuan-tuan nak tunggu sampai kapal terbang berhenti depan rumah, mai pramugari angkat beg dalam rumah, wak naik atas kapal terbang? Adakah tu baru seru? Allah seru dalam Al-Quran lama dah. Wa atimul hajja wal umrata lillah. Dan sempurnakanlah haji dan umrah kerana Allah. Allah seru dalam Al-Quran. Punya lama dah. Nak tunggu seru apa lagi? Ni kita. Tuan-tuan dah pencen. Saya nak abang. Jadual orang pencen ni tuan-tuan. Cukup banyak masa nak buat kebajikan. Cukup banyak. Lepas semayang subuh. Kalau dulu doa pun tak sempat. Semayang subuh. Kan? Panggil salam pun cepat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Belah lagu tu ya. Kadang-kadang dia kata tu kira semayang juga ustaz. Selalu subuh tak semayang dah. Sibuk nak pergi kerja. Lah tuan-tuan dah pencin, main masjid, habis semayang tak payahlah balik. Duduk dalam masjid i'tikaf, ambil Quran baca, sampai waktu isyrak, semayang sunat isyrak. Tunggu. Habis isyrak baca Quran sampai duha, semayang duha. Kalau dulu tak pernah buat, sekarang buat. Jangan ambil dua, ambil empat rakaat. Ataupun ambil paling panjang 8 rakaat dalam mazhab Imam Syafi'i. Jadual tuan-tuan orang pencin, tukar lah. Kalau dulu duha tak pernah semayang, lah jom kita mula semayang. Dulu dalam poket tak pernah ada biji tasbih, lah beli dalam poket biar tak ada biji tasbih. Ni kita dah tua-tua dah, tukar lah main biji tasbih biar banyak daripada main biji himpun. Ni dok sama naik dengan orang muda. Sama naik dia dengan orang muda. Ni yang pertama, selawat setiap hari. Tanda kita cinta dan sayang kepada Nabi. Kata Imam Junaid Al-Baghdadi. Yang kedua. Imam Junaid Al-Baghdadi kata yang kedua tuan-tuan. Dia kata apa? Kamu nak zahirkan kasih sayang kamu kepada Nabi. Yang kedua, tolong jaga amanah yang Nabi telah titipkan kepada kita. Apa dia amanah? Dua. Ni amanah ni tuan-tuan, bukan amanah ada tu lagi no. Hak ni parti amanah. La nak sebut menik bimbang tuan-tuan ni. Kan, kita kata Nabi suruh jaga amanah. Dia kata, sebab tu saya pula tukar parti dah ustaz. Nak jaga yang tu. Hak tu parti amanah. Ni amanah yang Nabi tinggal. Amui hang ni pun, saya tak boleh sebut amanah. Ha.
Hak nu amanah mazhabu ni dak amanah Nabi. Apa dia amanah yang Nabi tinggalkan kepada kita? Dua benda Nabi tinggalkan amanah kepada kita. Yang pertama, Imam Junayd Al-Baghdadi kata, amanah Al-Quran yang Nabi tinggal. Taraktu fikum amrain. Nabi tinggalkan kepada kita dua benda. Yang Nabi kata, kalau kamu pegang kepada dua benda ni, lan tadillu abada, kamu takkan sesat untuk selama-lamanya. Fa in tanaza'tum fi syai'in farduhu ila Allah wa Rasul. Balik-balik kepada Quran, balik-balik kepada sunnah Nabi. Kalau ada pertikaian dalam hidup kamu, rujuk balik kepada Allah, rujuk balik kepada sabda Rasul. Yang pertama Nabi tinggal Al-Quran. Kita ni ada apa tuan-tuan? Balik, rujuk balik kepada Al-Quran. Dalam kefahaman yang lain, balik, rujuk kepada agama Allah. Saya pagi tadi pukul 11, ada orang Shah Alam telefon saya. Dia kata, ustaz, saya nak cakap dengan ustaz sikit. Saya kata, ada apa? Saya nak tanya ustaz. Saya nak cakap pun malu. Saya kata, dah malu hang telefon apa? Kalau hang malu, tak ada telefon. Cukup tension tuan-tuan. Tuan-tuan tak jadi ustaz, tuan-tuan tak tahulah. Tuan-tuan ingat senang jadi ustaz. Ustaz akhir zaman ni tuan-tuan tahu dah. Akhir zaman ni ustaz-ustaz ni boneka ya. Sungguh boneka. Contoh saya bagi kat tentang boneka macam mana. Ustaz akhir zaman pak turut ya. Orang telefon, ustaz boleh tak main bagi kuliah maghrib dekat masjid kami? Boleh. Lepas maghrib ustaznya, ya. Ustaz malam ni ceramah, jam bunyi, kena berhenti nak azan? Ya. Ustaz jangan cakap lama nak malam ni? Ya. Lepas ceramah ada makan ustaz nak? Ya. Jadi boneka? Ya, ya, ya. Ni malam ni azan berhenti ke lah terus? Berhenti ke terus malam ni? Berhenti lah, ha. Ada masjid dia kata terus, ada masjid dia kata berhenti. No problem, yang mana pun tak apa. Akhir zaman, boneka. Ustaz sampai lagi parking kereta depan masjid nak? Ya. Ustaz kena sampai sebelum azan maghrib nak? Ya. Ya saja ustaz ni. Ustaz-ustaz malam ni kuliah tak jadi nak? Ya. Akhir zaman ustaz ni jadi boneka ya. Telepon saya, saya ni tuan-tuan bukan nak ni. Kadang-kadang orang kita dia tak faham. Malam kemarin, minta tarikh nak ceramah pukul 3 pagi. Haram sungguh. Dia ingat ustaz ni malaikat aku tak lena. 3 pagi duk WhatsApp. Ustaz minta tarikh jemputan ceramah di sekian-sekian. Saya pun sebelah mata dia duk buka. Balik-baliklah. Ingatkan siapa mati tengah malam dia hantar WhatsApp. Saya pun tekan insya-Allah nanti saya bagi pom saya hantar balik. Duk 20 minit bunyi pula lah. Ting ting ting. Kita buka apa dia lagi dia ni? Dah jumpa ke tarikh tu? Saya kata hang ni ya Allah. 3 pagi. Pagi tadi telefon, ada seorang ni telefon. Saya ni malu nak cakap dengan ustaz. Saya kata kalau malu tak payah cakap. Tak telefon, saya pun senang. Ni ustaz nak cakap tak kena, tak cakap tak kena. Haram sungguh kata hang ni. Hang kalau telefon cakap tu, weh. Awak siapa? Saya punya girlfriend saya ustaz, dia ni khunsa. Ha. Betul? Itulah saya nak tanya ustaz, saya ni boleh kahwin tak dengan dia ustaz? Saya ni tuan-tuan umur 26, baru 26. Tuan-tuan nampak macam 42. Umur baru 26. Sejak hidup 26 tahun ni, duduk mengaji abad khunza tapi tak dah jumpa orang khunza ni, tak dah jumpa. Saya tanya dia, baik, dia ni berat naluri dia belah mana? Laki ke perempuan? Saya nak cakap ke ustaz, dia dua-dua boleh ustaz? Taklah dia berat belah mana? Ha, dia berat belah perempuan lah ustaz, okey. Okey nak confirm belah perempuan. Tapi dia ada jambang. Dia kata saya, dia ada jambang.
Saya kata tak, naluri dia berat belah mana sejak duk kawan ni. Itulah kadang-kadang dia buang jambang nampak macam perempuan. Ada hari dia tak ada cukup jambang nampak macam jantan. Nak kahwin, itulah ustaz. Saya pun nak kahwin kadang-kadang rasa tertarik. Waktu dia pakai perempuan rasa tertarik. Waktu dia jambang rasa geli. Saya kata ambil cari orang lain dalam nikah. Macam-macam orang ni tuan-tuan Allah. Akhir zaman ni macam-macam. Lepas tu dia duk push kita. Ada orang dia tanya soalan. Dia nak jawapan yang kita bagi. Macam dia. Ada juga. Dia tanya soalan lepas kuliah. Dia tanya soalan. Hak tanya soalan lepas kuliah ni dia macam-macam. Ada yang betul-betul nak tahu hukum. Ada yang jenis nak test ustaz. Ada. Kita tanya soalan, tuan-tuan ada apa-apa soalan? Saya mengajar di masjid. Dia buang kat tangan. Ustaz, ya. Nak tanya satu soalan, jawab biar ikhlas. Ya. Ustaz lepas ke amanah? Tu punya soalan tu ada orang, tuan. Saya ceramah satu masjid di Ampang. First time saya pergi masjid tu. Sebelum nak sampai, lepas WhatsApp satu gambar. Lepas kata, tolong ambil perhatian. Kalau dia ni tanya soalan, jangan layan. Setiap ustaz yang nak pergi mengajar di masjid tu, dia kira hantar satu gambar. Wanted, dia tulis atas kepala tu. Dia buat gambar. Jika seseorang kawan ni tanya soalan, jangan layan. Saya pun duduk cam muka. Lepas pun jemput saya pengerusi, kata dengan ini kita mempersilakan Ustaz Usam untuk menyampaikan ceramah. Saya pun bangun daripada tempat duduk, jalan nak main ke meja. Rentua yang wanted tu dia duduk tepi ni. Dia pun bangkit, belah keluar. Saya tak perasan dia lagi, saya pun suarlah tangan nak salam. Dia tengok saya, dia kata apa? Bertobat. Dia bubuh tu, orang penuh ni. Dia kata bertobat. Saya kata, bertobat apa, Pak Long? Hang ni pengkhianat. Oh, dia kata pengkhianat pula lah. Saya pun heran, orang tuduh lagu tu. Saya kata, pengkhianat apa? Hang bertanding parti mana? Ya, hang bawa lari kursi itu pasal apa? Saya kata, orang tua ni silap orang dah. Saya kata, Pak Long, yang tu Husam Musa. Yang ni, saya Husam Badarudin. Dia pun diam. Kita duk ingatkan dia nak minta maaf. Dia kata apa? Nama sama perangai pun serupa. Dia kata, haram sungguh tuan-tuan. Dia tiba bubuh lagu tu. Saya pun ceramah. Lepas tu dia masuk duduk balik tempat tu. Lepas tu dia mula duk tanya soalan merepek-merepek. Soalan tu dia nak suruh kita jawab macam dia. Soalan pertama. Ustaz. Ustaz ni pah ke amanah? Nak jawab lagu mana tuan-tuan? Saya kata macam ni lah, pah ke amanah ke bukan persoalan. Persoalan kita lah ni apa yang kita nak dalam hidup. Kalau nak bangun dengan ulama, kena sokong ulama. Kalau nak dapat keredaan Allah, kena duduk dengan orang yang dia sayang. Kalau nak duduk dengan orang yang dia sayang, siapa dia? Orang yang faham agama, yang boleh menolong kita dunia dan akhirat. Pilihlah saya kata. Mana tempat yang ulama ramai? Mana tempat yang kita nak cari keredaan ulama? Mana tempat yang kita nak bersama dengan ulama? Pilihlah. Kalau tanya saya, saya nak duduk dengan ulama. Saya nak sokong ulama. Saya nak dapat pertolongan ulama, tutup guru di yaumul mahsyar kelak. Sebab Nabi kata, seseorang tu akan bangun di akhirat bersama dengan orang yang dia sayang. Saya sayang dengan ulama. Mudah-mudahan di akhirat kelak saya bangun dengan ulama. Dia pun diam. Dia pun diam. Saya kata, okey, ada apa lagi? Saya nak tanya ustaz. Ustaz main ceramah malam ni kerana duit ke tak? Dalam hati kata nak aram orang tua ni punya soalan. Tak pernah aku jumpa tempat lain lagi. Dia tanya soalan ni merapu orang tuan. Ni kata akhir zaman tuan. Pening kepala akhir zaman. Baik. Kita ni ada apa-apa. Kembali rujuk kepada Al-Quran. Kembali rujuk kepada agama. Sebab tu amanah yang Nabi tinggalkan kepada kita. Al-Quran. Tuan-tuan kena jaga. Apa dia Al-Quran?
Al-Quran ni adalah surat cinta daripada Allah kepada hamba dia. Nasihat Allah kepada hamba dia. Itu yang termaktub di dalam Al-Quran. Saya nak tanya tuan-tuan, apa yang nak nasihatkan kita sekarang? Tuan-tuan dah berumur dah. Haduk depan saya ni ramai yang dah otai-otai dah. Otai old-timer, orang lama punya. Tuan-tuan nak dengar nasihat daripada mak dan ayah. Mak dan ayah tak ada dah, meninggal lama dah. Nak dengar nasihat daripada siapa? Mak dan ayah dah lama pergi. Nasihat daripada anak, tak boleh. Anak tak boleh bagi nasihat. Pak jekah mampui. Hang jangan kau ajak, aku ni pak hang. Anak. Tak boleh nasihat. Nasihat daripada isteri. Pun tak boleh. Abang, sayang rasa. Rasa apa? Rasa aku bagi ni baru rasa kot. Isteri tak boleh nasihat. Kawan nak nasihat. Hang Din, aku nampak hang ni macam ni lah Din. Macam apa? Hang pun duk menterkedarah. Aku belanja. Cakap banyak. Kawan tak boleh nasihat. Main dengar kuliah ustaz nak nasihat pun tak boleh. Dia main dengar kuliah ustaz ni duk nasihat banyak. Dia mula mangkit belah. Apa kerja kata kau orang eh. Kita tanya ustaz mana tak kata kau orang, cuba abang. Ada ustaz tak kata kau orang, mengajak betul elok eh. Ustaz tajwid. Tak tajwid senang tak kata kau orang. Kita kata ustaz tajwid mengata kau orang, dia kata kat mat. Tuan-tuan gelak apa sungguh? Ustaz tajwid dia kata kat mat. Ni mat apa eh? Ya, kita pun mat panjang. Mat panjang kena. Tuan-tuan nak dengar nasihat daripada siapa? Kalau Al-Quran pun tuan-tuan tak baca, Al-Quran pun tuan-tuan tak tadabur, tuan-tuan nak dengar nasihat daripada siapa? Sebab tu jom kita mula start kempen tuan-tuan. Tadabur Al-Quran. Jangan hanya bulan Ramadan saja istilah dan perkataan tadabur keluar daripada mulut kita. Luar Ramadan pun kena tadabur. Ni istilah tadabur dia dengar bulan Ramadan dia. Bulan mentadabur Al-Quran. Bulan mentadabur Al-Quran. Luar Ramadan haram tak dengar tadabur apa. Tuan-tuan tahu tak tadabur ni apa dia? Ulama qurra kata, nak tadabur Al-Quran kena buat 5 benda. Ni saya nak minta sebelum mati buat 5 benda dengan Al-Quran. Yang pertama, kena belajar. Al-Quran ni kena belajar. Tak payah belajar dah ustaz, kami pun boleh baca. Bohong. Nabi kata iqra'ul Quran, baca Quran ni Nabi kata biluhunil Arab, dengan cara orang Arab, pelek orang Arab, bukan pelek TTDI, bukan pelek Shah Alam, bukan pelek Selangor, bukan pelek Malaysia, pelek Arab, gaya Arab. Lah kita baca Quran pelek Arab ke pelek Melayu? Bismillahirrahmanirrahim. Tobat orang Melayu baca lagu tu. Alaham ala ala pang bagi sebiji hilang ala. Belajar. Lah ni tuan-tuan tahu tak sekarang ni dia mai pula jenis macam-macam yang lahir kita nak kata apa? Lahir dalam berbungkuskan Islam. Boleh faham tak? Benda yang keluar ni dia banyak guna bungkusan Islam. Lah ni macam-macam. Islam liberalnya, Islam kalau dulu Islam hadarinya. Lah ni macam-macam. Baik. Tuan-tuan, hari ini orang banyak menggunakan bungkusan Islam di atas produk pemikiran pihak-pihak yang tertentu. Produk pemikiran manusia hari ini banyak dibungkuskan dan dilabel dengan agama. Islam liberal, pluralisme dan sebagainya.
Hari ini tuan-tuan cuba tengok, orang menggunakan agama dengan pelbagai cara. Mai buat program yang pelik-pelik. Minta tuntut nak tukar semayang Jumaat pi hari Sabtu. Tak kepelik tuan-tuan. Hak ni geng gila babi 25 ni. G25. Yang ni yang Piramli dia kata kecil-kecil tamah mampu. Besar-besar nyusah orang. Hak ni. Waktu muda dulu dia tak mau nak belajar agama. Dia tak mau. Dia duk sibuk nak mengaji bidang akademik. Dah pencen baru nak kena Islam. Alhamdulillah. Kita kata pencen nak kena Islam. Masih terbaik. Kira okey, no problem. Cuma belajarlah agama dengan cara yang betul. Dengan orang yang betul. Hari ini dah dia belajar agama menggunakan Haji Google, Pak Lebay YouTube, Ustaz WhatsApp, ulama WeChat. Ni masalah. Sebab tu saya kata dalam dunia lah ni, ada lima mazhab. Syafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi, Googli. Nama lima. Apa pun tanya Google. Apa yang Google tu habak, semua dia percaya. Kena yang tulis dalam web tu tuan-tuan. Syiah. Kita yang baca jadi Syiah. Kalau tulis yang tu Wahabi, kita baca jadi Wahabi. Yang tulis tu liberal, kita baca jadi liberal. Yang tulis tu geng Ayapin, kita baca pun jadi geng Ayapin. Hak yang tulis tu Caca Marba, kita baca pun jadi mazhab Caca Marba. Saya pergi umrah 2 tahun lepas. Ni saya nak pergi pula minggu depan, doa-doa kan. Semoga selamat sampai, selamat tiba balik ke tanah air. InsyaAllah dan saya balik sampai 26, mungkin 27 hari bulan. Saya angkat sumpah jadi Menteri Besar Kedah. Kemungkinan besar, insyaAllah. Lepas ni saya tak main mengajar dah tempat tuan-tuan, Menteri Besar. Bukan nak lima dah. Saya pergi 2 tahun lepas. 2 tahun lepas saya pergi Mekah buat umrah. Ada 2 orang cikgu. Tahun lepas. Dua orang cikgu ni kita buat kursus umrah. Dia tak main belajar. Dia duk kerja baca dalam Google. Bawa iPad rata, duk heret iPad tu rata. Sampai nak tawaf pun guna iPad. Kita kata tak payah guna iPad. Duk kalut, duk main iPad. Bau ke mana, niat ke mana, hang ke mana. Orang pusing pergi kotor, hang pusing balik hotel. Dia pun duk baca. Satu pagi, dia tunjuk kat saya, Ustaz, ni betul ke Ustaz ni? Kami pun pelik-pelik ke Ustaz. Saya kata, awak? Tak, dia kata betul dah. Kalau betul kami nak buat. Saya pun ambil baca. Dia buka dalam web yang tulis kelebihan dan amalan yang kena perbanyakkan buat di Mekah dan Madinah. Antara fadilat yang paling besar kalau kita boleh buat dapat pahala yang besar di Madinah. Kalau boleh kencing di perkuburan Baqir. Syiah punya web. Syiah punya blog. Cikgu ni pergi baca. Dia kata kalau betul Ustaz, kami nak buat. Mucuk lagi. Nak pergi kencing dekat perkuburan Baqir. Kalau boleh kencing dekat perkuburan Baqir, pahala besar. Saya kata cikgu, itulah saya suruh pergi kursus. Tak mau. Degil. Orang kena panggil ketegak. Ni dua baca. Ni yang main pelik-pelik tuan-tuan. Buat program dulu ingat tak? I want to touch a dog. Nak peluk anjing. Nak peluk apa, pegang anjing. Lah awak tak buat pula. Aku nak pegang baby. Senang. Orang tanya saya, Ustaz, salah tak nak buat program pegang anjing? Tak. Saya kata macam ni. Kalau kita belajar dalam mazhab Imam Syafi'i, anjing dan babi ni najis besar. Namanya mughalladhah. Dia ada pula najis yang dikategorikan sebagai mutawassitah, yang pertengahan. Antaranya taik. Saya kata kalau najis berat pun hampa boleh pegang. Awak najis tengah hampa tak boleh pegang. Buat pula hari. Kami nak ramai taik. Pakat balik berak dalam tepawai, simpan dalam tiai.
Tulis hang tu taik. Takut-takut kita bapak kita, adik kita kata berbuang suara. Tulis hang tu taik. Bawa taik tu pergi dekat dataran mereka. Ramai. Ni main pula tuntut nak semayang Jumaat hari Sabtu. Ni nama dia gila. Boleh faham? Nama pun semayang Jumaat bodoh. Ya nak tukar hari Sabtu. Pasal apa? Kalau tukar hari Sabtu, nama dia semayang Sabtu. Ni. Dan sekarang ni tuan-tuan, secara halus, mereka duk masuk dalam masyarakat kita. Dia bawa Al-Quran terjemahan dan tulisan dalam Rumi. Bisa tengok tak? Al-Quran tulis Rumi. Ha, dia kata, siapa yang tak boleh baca Quran, nak baca juga Quran, ambil Quran ni mula baca. Saya mengajak dekat satu masjid, Tazkirah Ramadan, baru ni, Ramadan lepas, dekat Petaling Jaya. Tajuk yang mereka bagi dekat saya, Tadabur Al-Quran. Saya kata, haram baca Quran menggunakan tulisan Rumi. Haram. Ada seorang Tan Sri tu, dia main dekat saya. Dia pun umur 80 lebih lah. Dia duduk atas kursi, tangan duduk atas tongkat, lepas tu tengok saya. Bila saya kata macam tu, saya nak keluar balik, habis tazkirah Zuhur, dia main dekat saya. Ustaz, give me 10 minutes, I nak cakap dengan you. Saya pun tak tahu, kata dia Tan Sri. Saya panggil dia Pak Long lah. Kita antara orang Kedah, Tan Sri ke apa, aku panggil Pak Long ya senang. Saya pun tanya dia, ada apa Tan Sri? Dia kata, saya kata, ada apa Pak Long? Dia kata, Ustaz, after that, selepas ni kalau you nak ceramah, you boleh tak open-minded sikit? Haram dia kata orang tu ni. Sembok kita ikut dan dia, ikut suka pakteri lelaki mak dia. Saya kata, ada apa Pakcik, Pak Long? Dia kata, tadi you kata, baca Quran dengan menggunakan tulisan Rumi haram. Betul ke? Saya kata, yes, betul. Dia kata, Ustaz, you kena faham. Faham lah. Macam orang macam I, dah tua, nak baca Quran, kami tak boleh. Sebab tu kami guna Quran tulisan Rumi. Baca menggunakan tulisan Rumi, tetapi masih bunyi Arab. Dengar sekali macam tu eh. Dengar dua kali baru tahu haram tak tu eh. Saya kata, Pak Long, Pak Long baca Quran dalam tulisan Rumi, tobat Pak Long tak boleh bagi hak yang sebenar kepada huruf. Betul tak? Ta dengan ta. Nak bunyi lagu mana? Tatma'innul qulub. Nak bunyi lagu mana? Ta-ta, ta-ta. Nak bunyi lagu mana? T-A-D, tutat. Bukan ta-ta, tutat. A-u. Nak bunyi lagu mana? A-u. A-u. Tu bukan a-u, tu a-u. Wadduha, dot, dot. Nak bunyi lagu mana dot? Nabi kata, ana afsahu dot. Yang paling sebut dot paling betul, Nabi kata aku. Hampa tak jenis lidah, hampa ni tak boleh sebut betul. Tapi jangan teruk sangat. Dot, dot. Kita duk ajak orang mengaji Quran. Dot, dot. Bukan dot, dot, dot. Pang, pergi biji, kepala pusing main balik, baru nak betul. Dot, dia kena sengit mulut lagi, dot. Wadduha, wadduha. Sikit lah, jangan banyak sangat. Ni jadi imam, wadduha. Tu ambil kasut, pergi sepak sekali, tak apa. Ha? Kita bukan panggil duha, duha. Duha, kalau duha, dot, duha, maknanya, waktu matahari naik. Kalau duha, cahaya matahari. Nak semayang apa ni Pak Long? Semayang duha, semayang cahaya matahari Pak Long lah. Tak boleh semayang di masjid ni, kena pergi semayang dekat Batu Kif. Nak bunyi lagu mana? Wadduha. Nak bunyi macam mana?
waduha wal laili idza saja. Saya kata Tan Sri Pak Long, yang duk sibuk nak baca Quran dalam tulisan Rumi masih padah tak boleh. Belajar, buka qiraati, buka iqra, buka dan nak baca Quran sangat belajar. Kalau apa? Belajarlah dulu. Ha? Tiga huruf dapat 30 pahala. Satu huruf 10. Ha, tulis 30. Jangan berkira. 30. Buka pula muka surat sebelah. Babi buta. Malaikat kata tinggal 20 sebab ham carut. Kalau ham tak carut pahala penuh 4. Kan? Dah ham carut tinggal 20 ya. Belajar. Yang kedua, nak tadabur Al-Quran kata ulama qurra. Yang kedua, dah belajar kena baca. Yang kedua, kena baca. Saya nak ajak tuan-tuan, setiap hari jom kita mula mendisiplinkan diri kita. Satu hari, satu muka Al-Quran. Jom. Boleh? Satu hari, satu muka boleh? Hei, orang titik di air, boleh ke tak? Ha. Baca semuka, bukan lama pun. 6 minit, 7 minit, khalas, siap. Ha, jenis baca laju lah. Alladhi, jenis laju ni. Alladhina kafaru sawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum. Ha, jenis laju, 7 minit ya. Kalau kukak-kukak, ha, tu 7 hari. Walladhi tu, tu 7 hari. Dah 7 hari semuka. Ha, baca sebaris tu dah tari. Baca. Tuan-tuan apa nak tolong tuan-tuan dekat akhirat kelak? Cuba tanya. Kalau aku mati, apa yang nak tolong aku dekat akhirat kelak? Cuba tanya. Kalau malam ni kita mati. Tarik balik, tarik balik. Kalau malam ni tuan-tuan mati. Ha, kalau sebut kita tu macam bahaya yang dengar kan. Saya tarik balik lah. Kalau malam ni tuan-tuan mati, apa nak tolong tuan-tuan ke akhirat kelak? Cuba abang. Zikir, malah. Zikir, malah. Malah nak mampui. Nak mampui tu pun tak teruk macam dia. Dia teruk lagi. Cuba abang. Zikir. Ha. Pagi-pagi buta, kutuk Najib lah. Nak main pahala aku mana? Zikir tak dan kutuk Najib lah. Teruk Najib. Najib teruk. Najib. Najib masuk syurga, kita masuk neraka. Pahala boleh ke dia? Ha? Cuba abang. Baca Quran. Haram tak? Harap dia buat Quran dalam telefon ya. Buka telefon dengar Quran. Mati kelak, akhirat, telefon masuk syurga, hang lepas neraka. Nampak ni Islam sikit, buka Quran dan telefon. Tuan-tuan. Ni kita, dia kalut ni takut mana tau. Yang pertama mengaji, tak mau malas. Lepas tu dah tersadung baru nak cari agama. Macam isu baru ni, nama Damia. Faham tak? Aja mufti Pulau Pinang buat keluar kenyataan. Damia. Memang kalau kita buka dalam kamus Arab, damia maknanya makhrajud dam, tempat keluar darah. Oh, dia sibuk telefon kita sampai pagi. Lepas subuh telefon dah. Mungkin 6. Ustaz, anak saya ni nama damia macam mana ustaz? Saya kata waktu nak bubuh nama anak, awak tak tanya saya dulu. Ada pening baru anak kacau aku subuh-subuh. Tak ada nama lain ke yang sedap? Bubuh nama lain yang sedap-sedap lain pada nama Damia tu. Bubuh nama sedap-sedap, Rosmah, sedap lah kan. Contoh, jangan marah pula. Bubuh nama Leha, sedap lah, Fatimah. Ni dia tak mau. Sama lah dengan Quran, tak mau baca. Zikir, dah tak boleh menjadi penolong kita di akhirat kelak. Al-Quran, boleh tak jadi penolong kepada kita di akhirat kelak tuan-tuan? Al-Quran. Tak ada. Setiap hari tak pernah baca Quran. Quran nak jadi penolong macam mana? Sedekah.
Boleh tak sedekah nak jadi penolong kepada kita di yaumul mahsyar kelak? Tak boleh. Sebab apa? Sedekah pun kedekut. Kedekut. Minta maaf cakaplah. Orang Islam ni tuan-tuan, bak sedekah berbanding dengan orang kafir, masih mundur ke belakang. Sorry to say. Sungguh. Saya tahulah tuan-tuan. Saya duk cari dana, duk bela sekolah, duk bela anak-anak yatim, duk bela orang buat kerja dakwah, duk bela surau-surau masjid yang mati. Saya duk bela di bawah Yayasan Ar-Riyadah. Saya sebagai yang dipertua Yayasan Ar-Riyadah. Di bawah Yayasan Ar-Riyadah, kami ada Mahat Tahfiz Ar-Riyadah. Mahat Tahfiz ni tuan-tuan, ada 20 orang pelajar duk belajar. Saya support sebulan RM35,000. Saya sebagai yang dipertua Yayasan. Kami ada 70 orang anak-anak yatim. Sebulan bela anak yatim RM40,000. 40 campur 35, berapa? 75,000. Saya seorang yang cari tuan-tuan. Saya seorang ya. Lepas tu saya pula tengok surau masjid yang hidup tak larat, mati tak mau. Kita tolong imarah. Tuan-tuan duduk di TTDI. Masjid tuan-tuan kuliah setiap malam. Alhamdulillah. Pilih ya ustaz mana nak main mengaji. Tuan-tuan balik tengok kubla kami di Jitra, Kubang Basu. Cuba tengok. Tu imam nak aktif apa? Mata tak nak buka. Gutu waktu imam. Cakap dengan kita tengok lagu tu. Kita tanya kuliah seminggu ada berapa hari? Ada 3 hari ustaz. Kuliah apa? Ha, kuliah PK ustaz Takmir tu main mengajar. Ada berapa orang? Ada 4 orang. Ustaz tu pula mengaji lain tak? Haid dengan nipah ya. Yang main mengaji dengan dia, haid pun tak ada, nipah pun tak ada. Kuliah nombor 2, kuliah nombor 2 tajwid. Nombor 3, dia bukan kuliah lah baca Yasin malam Jumaat. Yang tu ya. Saya tengok masjid surau yang tak larat nak hidup tuan-tuan. Kita pergi imarah, hantar ustaz-ustaz pergi mengajar. Kita bayar duit nak buat kerja Islam. Ni aktiviti Yayasan Ar-Riyadah yang kami buat. Baru ni pula tuan-tuan, kita dapat satu surau 9 tahun mati. Ada seorang ustaz ni umur 90 telefon saya. Ustaz Usam, boleh tak main rumah ana? Tengok satu benda. Saya pun pergi, dia tunjuk surau 9 tahun tak hidup. Dulu dia yang duk hidupkan surau tu. Dia pun tak larat jalan, dia sakit ustaz ni. Lah 9 tahun dah surau tak hidup. Saya naik tengok keluar air mata tuan-tuan. Rumah Allah 9 tahun tak hidup. Tuan-tuan pergi cari gereja yang tak hidup. Tuan-tuan pergi cari kuil yang tak hidup. Tak ada. Rumah ibadat orang bukan Islam. Hebat. Tuan-tuan main tengok rumah ibadat orang Islam. 9 tahun tak hidup surau. Ni kami dalam proses duk mula nak hidupkan balik surau ni. Saya mai ke Selangor ni tuan-tuan. Saya duk cari dana, saya nak bawa balik sikit. Nak mula start buat pengimarahan surau ni. Kita nak renovate surau ni. Kita nak ambil imam. Kita nak bayar gaji sebulan 1,000 lebih. Untuk hang ni kerja hang. Hidupkan surau ni 5 waktu. Tuan-tuan tahu tak, sebulan overhead puluhan ribu Yayasan Ar-Riyadah. Saya seorang yang duk cari duit tuan-tuan. Saya seorang. Saya belajar dengan satu sekolah Cina. Saya duk takut. Selagi mana saya hidup, saya boleh cari duit sebulan RM75,000, sebulan RM80,000. Saya boleh cari duit. Kalau takdir saya mati tuan-tuan, macam mana sekolah saya nak berjalan? Macam mana anak-anak yatim saya nak hidup? Macam mana pelajar-pelajar saya nak mengaji? Macam mana rumah Allah yang saya duk hidupkan selama ni, adakah nak biar mati balik? Saya pergi tengok satu sekolah Cina di Alostak. Tuan-tuan tahu sekolah Cina di Alostak.
private school. Ni saya nak bab kat tuan-tuan ni. Semangat orang Islam dengan orang kafir, tuan-tuan cuba tengok. Malu lah jadi orang Islam, tuan-tuan. Malu lah jadi umat Nabi, tuan-tuan. Malu dengan Cina kafir. Saya tanya sekolah ni, pengetua dia. Macam mana you cari duit? You ada buat donation, duk ambil tabung, rata tempat, duk letak, cari duit? Dia kata, tak. Kami dapat kelulusan daripada lembaga hasil dalam negeri dan kita buat standing instruction. Siapa yang nak buat pemotongan daripada akaun, kami dapatkan dulu kebenaran daripada lembaga hasil dalam negeri. Siapa yang buat boleh dapat pelepasan cukai. Saya pun pilah pesoh nak buat. Memang kerja dia rumit, tuan-tuan. Sebab tu orang tak minta. Saya kata tak apa, biar rumit tak apa. Saya pulun duk buat sorak, hantar isi borang turun, tak lengkap pi pula. Tak lengkap pi pula. Dapat kelulusan daripada lembaga hasil dalam negeri untuk buat pemotongan daripada akaun orang Islam. Siapa yang nak jadi penyumbang bulanan? Saya pun sebulan ni, tuan-tuan. Sebulan ni, saya mula menjelajah cari orang. Malam ni pun tuan-tuan kena tolong di luar sana. Saya nak cerita pengalaman saya sebulan. Kita kata siapa yang nak buat pemotongan daripada akaun. Tuan-tuan duit ada dalam akaun bank. Tuan-tuan nak tolong kerja dakwah. Nak tolong sekolah agama. Ambil borang. Siapa yang betul-betul nak buat, ya, pergi ambil. Yang tak mau buat, jangan ambil. Sebab LHDN bagi kota kepada kita. Contoh, dia bagi kota 400 orang. Kita akan cetak borang 400 dengan ada nombor siri rujukan. Makna kalau tuan-tuan ambil, tuan-tuan telah ambil satu kota. Tiba-tiba tuan-tuan tak buat, kota tu rosak. Kita pun lancar, tuan-tuan, lancar. Sebulan, alhamdulillah, borang yang keluar 500. Tuan-tuan tahu tak yang buat berapa orang? 7 orang. Kita call, pihak yayasan call. Tuan ada ambil borang baru ni di tempat ceramah Ustaz Usap? Ya. Jadi tuan dah bawa ke borang tu pergi dekat bank. Saya dah ubah fikiran lah, saya tak mau bantu lah. 7 orang, tuan-tuan tahu tak? Kapiak 4 orang, 3 orang yang Islam. Ni saya cakap dengan tuan-tuan ni. Punya lemah orang Islam dalam nak menjaga agama, punya lemah. 7 orang. 4 orang Cina tolong saya. Dia ni duk ikut kuliah saya di sekitar Alustak. 4 orang Cina ni, dia duk ikut kuliah saya di sekitar Alustak. Tapi nak buat macam mana, kerja hidayah bukan kerja saya, tu kerja Allah. Dia tak mau masuk Islam, haram tu. Saya punya ceramah dalam YouTube, dia semua tengok. Kuliah saya dia lu start mau dia ikut. Saya kata, tokeh, lu mengucap masuk Islam. Dia kata, ustaz, kalau wah masuk Islam, siapa mau kapiak? Dia tanya kita. Bila saya lancar benda ni, tuan-tuan, Cina ni dia ambil 4 borang. Seorang dia bagi 250, 4 orang 1,000. Ambil hari Isnin, hari Selasa, settle. Tolong sekolah agama. Saya pi tengok sekolah Cina ni, tuan-tuan. Tak ada lekeh macam orang kita. Guru dia bayar gaji 2-3 ribu ringgit. Dia kata, masyarakat Cina buat macam ustaz buat ni dah lama dah. Sebulan pendapatan sekolah Cina ni, tuan-tuan, 188 ribu. Sebab tu tuan-tuan cuba tengok, ada tak sekolah Cina tutup tak ada duit? Ada. Ada ke tak? Tak ada. Kawan saya minggu lepas, isytihar sekolah agama yang ayah dia buka, Tok Wan dia buka, dia isytihar tutup baru ni. Di Malaysia. Di Kedah. Sebab tak ada duit nak biaya. Sekolah tu dah operasi 30 tahun daripada zaman Tok Wan dia, mai kepada ayah dia. Ayah dia meninggal, mai kepada dia.
Syihar tutup, 14 ribu sebulan dia tak boleh cari. Dia kata, entah tak apa Ustaz Usam, jekah sana, jekah sini duit dapat. Dia kata, nak jekah siapa? Saya kata, bukan hantar larak dah kot. Dia kata, aku tak larak dah, 14 ribu aku tak larak dah. Barang kemah bini aku habis dah. Rumah aku ni, tanah aku dah pi pajak dah, habis dah duit. Kereta aku pun tak bayar 2-3 bulan dah. Aku tak larak dah, dia kata. Isytihar sekolah dia tutup. Budak-budak ambil borang tahun depan pergi sekolah lain. Cikgu-cikgu pergi cari sekolah lain pergi kerja. 5 hari tuan-tuan, benda ni viral dalam WhatsApp, dalam Facebook di sekitar Kedah. Haram satu masjid tak pergi tanya ustaz ni. Haram satu surau AJK tak pergi tanya. Haram seorang korporat Islam tak pergi tanya. Tiba-tiba tuan-tuan, lepas 5 hari dia isytihar tutup, geng gereja dekat Sungai Petani diketuai oleh seorang pederi pi jumpa ustaz ni. Wallah wabillah watallah, saya bercakap lah rumah Allah. Pederi ni pi, dia kata apa? Ustaz, ustaz teruihkan sekolah ustaz, pihak gereja akan tanggung sebulan 14 ribu. Korporat Islam tak pi. Orang Islam tak pi. Geng masjid tak pi. Geng surau tak pi. Gereja diketuai oleh pederi pi. Nak bantu sebulan 14 ribu. Tuan-tuan nak sembang kita jadi orang Islam apa tuan-tuan? Habis. 2 hari lepas geng gereja pi, Persatuan Buddha Negeri Kedah pi pula dekat ustaz ni, bukan dekat pi sembang kosong, bawa cek 20 ribu. Ini bantuan mula kami pihak Buddha kepada ustaz. Dia telefon mai kat saya, macam mana ustaz? Hang balas. Ambil duit, buka balik sekolah, jangan nak kira apa. Nak buat lagu mana dah, orang Islam tak mau bantu. Saya lancar borang ni tuan-tuan, bukan minta banyak. Sebulan RM30 ya, tolong. Saya nak bela anak yatim, saya nak bela sekolah, saya nak hidupkan rumah Allah, surau dan masjid. Kita tengok masjid surau yang tak elok. Baru ni tuan-tuan, ada masjid, ada surau nak tukar kapet tak cukup RM12,000. Kita bagi duit buat kapek baru. Ustaz tak ada nak mengajar. Kita hantar kawan-kawan kita penceramah. Pi buka kitab, pi mengajar. Kita bayar duit minyak tiap-tiap bulan. Kita minta nak buat kerja Islam. Orang Islam tak boleh bagi RM30, tuan-tuan tak boleh bagi. Tuan-tuan, tuan-tuan nak sembang apa kalau RM30 sebulan tuan-tuan tak boleh sumbang untuk akhirat tuan-tuan? Tuan-tuan nak sembang apa di akhirat kelak nanti ni? Tuan-tuan ada istro di rumah, tuan-tuan duk bayar dekat kapiak Hindu tu tuan-tuan, sebulan RM100. Tambah hak jenis orang tua-tua pula, dia nak tengok gusti, RM150 sebulan. Cerita baru keluar, anak-anak kita boleh pergi tengok wayang satu malam habis RM10. Tapi RM30, RM40 sebulan tak boleh bagi untuk agama. Tuan-tuan nak sembang apa? Tak mana tuan-tuan nak jaga agama? Tu duk ada. Ada orang dia bawa borang kita. Kita kata dekat dia, kak, buatlah standing interaction. Dan dia kata, tak apa, kak nak bagi langsam. Pergi hantar setahun. Lepas tu habis, pergi buah pula setahun. Kita tanya, kak, maklum Pak Long, lama mana maklum Pak Long nak ingat tiap-tiap tahun nak pergi bubur? Contoh pergi bubur bulan 1 sampai bulan 12, terlupa. Bulan 1 tahun depan nak ingat lagi ke? Kita kata lah, pergi buat sekali lah. Bawa borang tu pergi dekat bank, habak kata nak buat standing interaction. Pergi potong terus sampai mati. Tak payah buat setahun dua tahun. Buat sampai mati. Ada orang dia pergi, yang ni lagi lawak, haram tu. Dia pergi, dia nak potong RM30 sebulan.
PP bank kata ni kita setiap bulan bila potong, ada cas sikit lah RM3 sebulan. Untuk servis cas RM3. Dia pun duk kira, aku bagi 30 cas pula, RM33 sebulan. Banyak oh. Tak jadi buat. Cina kapiak 4 orang, seorang 250 bantu agama. Tuan-tuan, agak di akhirat kelak, adakah dengan sebab sedekah ni tuan-tuan, boleh nak bantu kita di akhirat? Tak payah sembang. Tak payah sembang. Sepatutnya kita kena bantu agama tuan-tuan. Tak boleh 30, boh 20. Tak boleh boh 20, boh 10. Janji setiap bulan ada mengalir pahala kita. Malam ni saya nak ajak tuan-tuan, jom. Sebulan seorang RM30 tuan-tuan. Sehari RM1 kita bagi pahala kita mengalir untuk agama. Bawa borang tu pergi sekali kat bank. Tak payah tiap-tiap bulan nak kena duk fikir. Tak payah setiap tahun nak kena fikir. Pergi sekali, tiap-tiap bulan dia potong daripada akaun bank kita. RM30. Kena servis cah. CIMB paling tinggi lah. RM5. Baru RM35. Kalau rasa banyak, hak RM30 nak bagi kat kami. Potong RM5 jadi RM25. Sekali dengan cah RM5. Baru cukup RM30. Kena tolong. Tuan-tuan. Ni Abang Din kita yang dia buat live streaming ni. Kerja satu mendadak, dia buat kerja agama lah. Sedang tadi saya tanya dia. Dia beli kamera baru ni kena bohong. Beli dekat mudah.com kena bohong. Setiap malam dia buat kerja dakwah tuan-tuan. Kalau kita nak ambil upah ni, orang main buat rakaman saja 3 jam 1500. Banding kita ni semalam 2-3 tempat dia pergi. Duit minyak dia tak pernah tanya orang. Dia buat live streaming duk bayar internet tak pernah tanya orang. Dia duk beli kamera tak pernah tanya orang. Kerja tak buat tak pernah tanya orang. Saya tanya dia, Banding buat pasal apa? Dia kata saya nak mengajar, saya tak reti ustaz. Nak buka kitab, saya tak reti ustaz. Mudah-mudahan saya buat live streaming. Orang yang tengok video ni, saya dapat pahala. Ni kita Yayasan Ariadah, duk bantu dia setiap bulan. Untuk duit minyak dia pergi buat kerja agama. Siapa nak fikir kalau kita tak fikir buat agama? Tuan-tuan nak sembang jaga agama? Tak ada tuan-tuan. Rasulullah dengan keringat, air mata, darah dan nyawa, Nabi fikir agama. Sahabat gadaikan untuk agama. Kita tak ada selesa terima agama dan tak mau buat kerja agama. Ni kami pihak Yayasan Ariadah. Nak buka pula dekat Sabah. Ariadah Learning Center, tempat pengajian. Kita pi tengok di sana tuan-tuan tahu Sabah. Menyedihkan tuan-tuan. Masjid tutup. Ada orang bawa, dia break dekat satu rumah buruk. Kita tanya ni rumah buruk apa? Dia kata ustaz ni bukan rumah buruk. Ini dulunya masjid. 30 keluarga yang duduk dalam kampung ni dulu Islam. Dan Tok Imam Masjid ni dulu dah pi haji. Tapi dakwah tak dibuat. Tidak ada orang duk main follow up dengan mereka duk ajak agama. Dan 30 keluarga ni semua Kristian balik. Dan masjid tu tak hidup. Kami masuk tengok masjid tu tempat anjing duk tidur lah. Pihak Yayasan Ariadah baru ni syarat. Saya bagi cadangan, semuanya setuju. Tuan-tuan kena tolong. Kita nak pergi bina satu pusat pengajian. Lebih kurang besar masjid tuan-tuan dan kita buat pejabat. Kita gajikan 3 orang staff di sana. Kerja mereka, kontak ustaz-ustaz main mengajar. Kita buat keluar duit. Kita duk tengok baru ni, kos sebulan nak dana hidupkan pusat ni tuan-tuan. Menelan belanja RM15,000. Inilah yang kita nak buat. Saya nak suruh tuan-tuan buat pemotongan akaun. Seorang biar RM30, RM40. Kita nak buat kerja agama. Laratkah setiap kali saya nak buat kerja agama? Saya kena duk wamai tung duk tahan dekat tuan-tuan. Kalau saya mati, tuan-tuan mati, benda ni berjalan. Kita duk terima pahala dalam kubur. Buat kebajikan sampai mati. Adakah sedekah tuan-tuan boleh jadikan penolong di akhirat kelak? Allah. Tabung lalu RM1. Tu pun mata agung berlubang belah kanan.
Nambut hilang dua angka. Dia kata nak lekat-lekat, tak mau lekat sudah, dia kata. Sebab tu saya minta tuan-tuan zikir, Al-Quran, sedekah kena buat. Al-Quran kena baca setiap hari. Walaupun semuka. Itu hak Al-Quran yang kedua. Yang ketiga, 5 minit lagi kita berhenti. Sudah hak ke 9 dah. Ingatkan baru 7. Baru 8.40, kat ke 9 dah. Nombor 3. Hak Al-Quran apa dia? Hafal. Tuan-tuan kena hafal Quran. Maklong, kena hafal. Lah, saya nak tanya tuan-tuan. Umur 50, berapa surah duk ada dalam kepala tuan-tuan lah ni? Berapa? Ada tak 20 surah duk dalam kepala? Tobat tak ada. Kalau buka dalam kitab Al-Azkar, Imam Nawawi kata, 4 surah kena hafal. Apa dia? Yang pertama, Imam Nawawi kata kena hafal. Yasin. Setiap minggu duk baca apa lo no? Haram tak ingat. Ingat 3 awal, 1 penutup. Yasin. Bunyi macam arak Yaman tu. Wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Diam. Dengar pula suara dia. Fasubahanallazi. Hujung baru dengar pula. Yang kedua, Imam Nawawi kata surah sejadah kenapa? Haram tak apa mereka sudah surah sejadah. Semayang pagi Jumaat tu imam duk baca tu kerap dah. Subuh pagi Jumaat tu. Tapi haram tak apa. Tok Imam lupa tak boleh nak tegur. Ada satu budak di baling. Tok Imam lupa sujud-sujud, jaga-jaga, mangkit-mangkit. Tok Imam lupa ayat Tata Jafa tu. Tok Imam pun diam. Duk tarik, hantar, tak lepas. Tarik, hantar, tak lepas. Tarik, hantar, tak lepas. Budak ni duduk belakang. Dia kata Tok Imam lupa ni. Dia pun tegur. Walladhi. Walladhi mai mana tu imam lupa Tata Jafa. Teguk pun tak betul. Dah teguk tak betul. Tu imam pun diam. Dia pun tu imam tak dengar ni. Lagi kuat dia pun. Walladhi. Tu imam dalam hati kata nak haram mana duk kacau pula ni. Dah laku duk pejam mata nak ingat tak ingat. Yang tu imam duk pejam duk tarik hantar tak lepas. Dia duk belakang duk walladhi walladhi. Tu imam mendiam. Dia kata sungguh tak dengar tu imam ni. Lagi kuat dia pun. Walladhi. Tu imam punya geram beralih. Tu imam bukan yang tu. Tu imam kata. Tak apa. Duk walladhi walladhi. Kenapa Pak Long? Yang keempat. Kena bagi faham. Al-Quran ni kena bagi faham. Lah ni kita tak faham. Tuan-tuan. Tuan-tuan kena buka dalam Al-Quran. Kata Syekh Ali As-Sabuni. Dia kata apa? Kalau baca daripada ayat pertama. Dalam surah yang pertama. Al-Fatihah. Bermula daripada Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sampai ayat yang last sekali. Minal jinnati wan nas. 30 juzuk Al-Quran khatam. Syekh Ali As-Sabuni dia kata apa? Allah ulang dalam Al-Quran 86 kali ayat afala taqilun afala yaqilun. 86 kali Allah ulang. Allah tanya, apakah kamu tidak berfikir? Adakah kamu tidak berfikir? Hampa ni fikir ke tak? Allah nak umat Islam jadi umat yang rajin berfikir. Tapi malangnya umat Islam hari ini, umat yang paling malas nak fikir. Tidak. Nak fikir malas. Pencin. Dia main mengaji. Orang tanya dia. Lah, duk buat apa, Din? Tak buat apa, dah pencin. Malas nak fikir. Ah, tu yang aku duk pergi mengaji. Yalah. Nampak? Main mengaji. Sepatutnya kena rajin fikir. Ni malas fikir. Tak fikir macam mana nak jaga agama. Sebab tu kena faham Al-Quran. Dan yang kelima, hak Al-Quran adalah beramal. Ini baru yang kedua. Cara kita nak terjemah kasih sayang kita dengan Nabi, apa dia? Jaga Al-Quran. Yang pertama, selawat. Yang kedua, jaga Al-Quran. Ada 3 lagi, sambung pada pertemuan yang akan datang. Tu pun kalau saya tak jadi Menteri Besar Kedah lagi hujung bulan ni. Kalau jadi, tak boleh main ceramah dah. Kalut jaga negeri. Nak jaga bola. Nak pilihan raya. Tengah senang lah.
Kalau saya tak jadi menteri besar, saya main lagi lepas ni insya-Allah. Cukup sekadar ni dulu tuan-tuan, hampir sejam setengah kita bersama. Mudah-mudahan ada kebaikan, ada manfaat untuk diri saya dan diri kita bersama insya Allah Ta'ala minal aminin. Sebelum saya nak tutup ceramah saya tuan-tuan, saya nak ambil 2 minit. Yang pertama macam saya katakan tadi, siapa yang nak jadi penyumbang bulanan, nak buat pemotongan daripada akaun bank dia dalam proses standing instruction, boleh dapatkan borang dekat meja jualan di luar sana. Ambil borang, tulis nama dan nombor telefon dekat kertas. Borang bawa balik. Isi nama, alamat, nombor telefon, nombor IC, nombor akaun bank dan bank mana yang tuan-tuan nak buat pemotongan. Lepas tu tuan-tuan baca arahan di bawah. Saya dengan ini memahami isi kandungan borang bantuan bulanan ini dan saya mengarahkan pihak bank saya buat pemotongan ke atas akaun saya setiap bulan sebanyak berapa ringgit tuan-tuan nak bagi untuk agama Allah setiap bulan. Saya cadang paling minimum lah, saya cadang. Kalau tuan-tuan nak bagi RM10, RM20 pun alhamdulillah bagi. Cuma kalau tanya saya kata RM30. Biar setiap hari RM1 untuk agama. Dipotong masuk ke dalam akaun bank Yayasan Ariada Bank Islam. Selama mana? Tuan-tuan buatlah sampai tuan-tuan agak-agak berapa tahun lagi tuan-tuan nak mati. 60 tahun, 40 tahun buatlah. Tak payah buat setahun, dua tahun, tak payah. Paling kurang 40 tahun, 30 tahun. Biar sampai mati buat kebajikan. Kebajikan buat sampai mati. Tuan-tuan tanda tangan, tuan-tuan tanda tangan saksi, anak ke, suami ke, isteri ke. Lepas tu tuan-tuan tolong tangkap gambar borang tu, WhatsApp dekat nombor handphone yang ada di atas tu. Sebab kita nak ambil data tuan-tuan untuk masukkan ke dalam sistem. Dan siapa yang nak buat pemotongan setiap bulan dan dia nak resip pelepasan cukai setiap tahun, kita boleh keluar. Tolong maklum dekat pegawai kami di nombor telefon tu. Saya nak setiap bulan berapa? Bulan 3 ke bulan 4 saya nak resip pelepasan cukai. Kita akan hantar terus ke alamat tuan-tuan. Contoh tuan-tuan buat 30, setahun 360, kita akan buat keluar resip 360. Hantar kepada tuan-tuan untuk dapat pelepasan cukai. Lepas tu bawa resip tu, bawa borang tu pergi dekat bank. Bank mana yang tuan-tuan buka akaun? Di bank yang cawangan yang tuan-tuan buka akaun tu. Habak kata saya nak buat standing instruction. Dia ada cah lah setiap bulan RM2, RM3. Paling banyak bank CIMB RM5. Kalau ada apa-apa masalah tuan-tuan dengan pihak bank minta apa yang tuan-tuan tak tahu, tolong call nombor handphone yang ada. Buatlah tuan-tuan. Cina dah boleh buat 188,000 sebulan. Bukan kita tak boleh buat kot. Nah, insyaAllah tuan-tuan boleh dapatkan di luar sana. Dan yang kedua, sehari tuan-tuan tengok dekat pintu keluar ni ada tabung Yayasan Ariadah. Untuk anak-anak yatim, pelajar tahfiz dan kerja dakwah. Tuan-tuan boleh salurkan sumbangan malam ni tuan-tuan nak pergi banyak mana. Ingat kata-kata Imam Az-Zahabi kata bahawa siapa yang ada peluang nak buat kebajikan depan mata, tiba-tiba dia lepaskan peluang tu, para malaikat Allah akan laknat orang ni sampai pula dia dapat peluang nak buat kebajikan yang dia sertai. Sebab Nabi kata as-sailu 'alal bar hadiyatun minallah. Siapa yang ada peluang kebajikan depan mata nak buat peluang nak buat kebajikan, Nabi kata itu adalah hadiah daripada Allah untuk kita. Dan juga dekat meja jualan sana ada resit wakaf untuk pembelian tanah yang kami nak buat pusat pengajian Islam. Tuan-tuan boleh wakaf satu kaki RM50 di luar sana. Dan ada sedikit produk yang kita ada di luar sana. Yang pertama produk top koko. Koko yang dibuat oleh syarikat kami. Namanya Ariadah Marketing. Koko yang dicampur koko, kurma, madu, badam dan bali. Dan serbuk dia diterapi oleh ulama. Harga sekilo RM18.6 kupang. Khasiat dia apa dia ustaz? Banyak dah orang duk minum dia habaq. Khasiat yang pertama, siapa minum hilang dahaga. Ini yang pertama. Siapa yang ada anak degil, suka melawan cakap, mengaji lambat boleh, suka tidur dalam kelas, otak lembab, amalkan. Saya bela 20 orang pelajar tahfiz yang degil, yang lembab, yang mengaji lambat boleh, alhamdulillah. Selesai. Sebab serbuk dia kita syifakan dengan ayat-ayat Al-Quran dan daripada hadis Nabi.
Dan yang last sekali, di luar sana juga ada madu. Yang istimewa dicampur madu, kurma, za'faran, habatus sauda, cuka apple dan sarang burung walid. Dalam tu dia ada 30 sachet, amalkan sehari satu sachet selepas sarapan pagi. Koyak, minum. Terus, tak payah campur dengan ayam apa. Ada 30 sachet, harga RM30. Testimoni kita tuan-tuan, orang yang kena kanser tulang, dia amal selama sebulan, hilang dengan izin Allah. Haid datang tak cantik, orang perempuan selesai. Dan orang bukit kayu hitam, kahwin 4 tahun tak lekat anak, dia amal. Alhamdulillah, setahun, lah ni isteri dia mengandung bulan yang kelima. Daripada keuntungan produk ni juga tuan-tuan, untuk menjana pendapatan kita nak buat kerja-kerja Islam. InsyaAllah. Saya mohon maaf kalau terkasar bahasa, terlanjur bicara. Terima kasih tuan-tuan yang hadir ramai malam ni. Sampai luar anu pun ramai. Alhamdulillah. 40,000 ada malam ni orang tuan-tuan. Nah? Campur dengan jin dan malaikat. Alhamdulillah. Jadi kita tangguh dengan kafaratul majlis dan suratul asr.